Itu yang pertama. Di sebalik mereka mengatakan, di sebalik mereka mengatakan Al Quran ini falsu. Tetapi mereka kalau mula-mula bertemu dengan kita dia tak kata macam tu. Dia tak kata Al Quran ini falsu. Dia kata kami pun percaya kepada Al Quran ini juga. Mana ada Al Quran yang lain pada kami? Kami hanya mempunyai Al Quran ini seperti kamu. Kalau kita terima pun, kalau kita terimakan, kalau kita terima pun bahawa mereka percaya kepada Quran ini, tetap mereka tidak akan sama juga pahamannya dengan kita. Sebab apa? Mereka tidak boleh pakai Quran itu berdasarkan tafsiran seperti kita. Mesti mereka pakai mengikut tafsiran dan ta'wilan yang terdapat di dalam kitab-kitab muktabar mereka. Seperti Al-Kafi, Al-Istibsar dan lain-lain. Sampai bila pun mereka tidak akan dapat bersama kita. Kalau kita andaikan mereka pakai quran ini pun Tetapi kalau kita tengok kepada kitab-kitab mereka Jelas sekali Banyak sekali riwayat-riwayat Lebih 2000 lebih riwayat-riwayat Pada mereka mengatakan Al-Quran yang ada ini Adalah Al-Quran yang falsu Tidak asli Al-Quran yang asli Ada pada Imam Mahdi Dalam riwayat mereka Saya telah sebutkan kalau tuan-tuan nak tengok boleh Satu buku yang saya kumpulkan <coughs> Ja'fariyah Dalam ni Saya hanya tulis sikit saja Bahasa saya sedikit saja Tetapi yang banyaknya rojokan Daripada kitab-kitab syiah sendiri Kalau saya katakan Syiah tidak percaya Quran ini sebagai Quran yang asli Dalam kitab mereka mana ada Ada semuanya Begitu banyak dan mereka katakan di antaranya bahwa sayyidina ali pernah membawa quran yang sebenar itu kepada abu bakar dan umar setelah abu bakar dan umar buka quran itu pada muka surat pertamanya lagi mereka sudah dapati pendedahan daripada allah subhanahu wa taala tentang keburukan dan kejahatan sahabat-sahabat Maka Abu Bakar pun kata kepada Umar, "Kalau macam ni macam mana kita nak buat ni?" Umar pun kata, "Pandailah kita buat." Dia pun panggil Khalid bin Walid. Panggil Khalid bin Walid dan suruh Khalid bin Walid pergi bunuh Ali. Pergi bunuh Ali. Khalid pun pergi. Bila Khalid pergi, Ali sudah tahu sebab mengikut kepercayaan syiah imam ini dia mengetahui perkara lain, dia sudah tahu terus Ali tarik sentak Khalid itu dan menghempakkan dia ke bumi lalu Khalid minta maaf minta maaf, tak jadilah nak bunuh kemudian Ali pergi bertemu pula dengan Abu Bakar dan Umar dia pun dia pun berkata aku sekadar mahu menyempurnakan hujah dari pihak Allah semata-mata dan kamu sudah pun tengok al-Quran yang sebenar itu. Selepas hari ini kamu tidak akan dapat melihat lagi pun Quran ini. Tak ada dah. Dan al-Quran ini akan kuwarisi turun-temurun sampai kepada Imam yang ke-12 yaitu Imam Mahdi. Apabila Imam Mahdi itu muncul nanti baru dia akan kemukakannya kepada orang ramai. Itu kata Ali dalam kitab Syiah Al Anwar, An Nu'maniyah dan lain-lain lagi disebutkan begitu. Artinya bagi mereka Al Quran ini tidak asli. Dan kalau hadis-hadis tak boleh pakai semuanya macam mana kita nak tafsirkan Quran itu dengan hadis? Semestinya kita merujuk kepada mereka. Apabila merujuk kepada mereka, pahaman mereka langsung tidak ada kena mengena dengan pahaman kita. Kalau kita kata Ya Ayyuhan Nabi dalam ayat Al Quran yang ada ini, Ya ayuhan Nabi yujahidil kuffar wal munafiqin. Dia kata bukan begitu ayat itu diturunkan, tetapi ayat itu diturunkan begini. Ya ayuhan Nabi yujahidil kuffar bil munafiqin. Bil munafiqin. Artinya sahabat-sahabat itu munafik. Nabi saw diperintahkan supaya memerangi orang-orang kafir bersama-sama dengan puak-puak munafik. Siapakah puak-puak munafik itu? Sahabat-sahabatlah. Tengok. Macam mana nak akan sama dengan kita? Dan banyak lagi lah contoh-contoh yang lain. Tak akan sama sampai bila-bila pun. Syiah yang ada ini begitulah fahamannya. Begitulah pegangannya. Tetapi kalau kita kata kepada mereka macam mana kami nak boleh bersatu dengan kamu kalau kamu tak terima Quran ini mereka kata tidak kita pun terima Quran ini juga. Nah, ini yang jadi masalah. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengikut pengalaman saya selama lebih 20 tahun mengikuti Syiah ini, bukan di sini saja di luar negara pun. Apa yang saya nak sebutkan di sini ialah berkenaan dengan dalam negeri kita ni. Sudah ada pengikut Syiah apabila sampai ke suatu makam ke suatu tahap mereka akan sanggup melempar Al-Quran ini dalam tung sampah mereka akan sanggup pijak Al-Quran, itu telah berlaku dalam negara kita ini dan bukan syiah keturunan bukan syiah turun temurun, tidak syiah baru dari kalangan Melayu telah ada ini yang berlaku kita mesti tengok hakikatnya kenyataan walaupun mereka nafikan tetapi kenapa lama kelamaan mereka ini makin membenci Al-Quran mana tak benci kepada Al-Quran dari segi logiknya pun kita tak boleh terima mereka menerima Al-Quran bagaimana mereka akan menerima Al-Quran sedangkan dalam Al-Quran penuh dengan puji-pujian kepada sahabat-sahabat sedangkan mereka telah kafirkan sahabat dari segi logiknya pun tak boleh dalam Al-Quran kata Ulaikahumur rasyidun Ulaikahumus sadiqun Ulaikahumul muflihun Dan lain-lain lagi Banyak lagi ayat-ayat yang seumpama itu radhiyallahu anhum Waradu anhum Dan sebagainya Banyak sekali dalam Al-Quran Mereka nak buat macam mana dengan ayat itu? Takkan yang dimaksudkan itu tiga orang itu saja? Waraitan na saya dahulu nafi dinilahi afwajan afwajan tu maksudnya takkanlah tiga orang tu saja tak masuk akal. Jawabnya mesti mereka tidak dapat menerima Al Quran ini walaupun mulut mereka mengatakan mereka terima Al Quran. Sebab itulah timbul uh, pula ajaran-ajaran yang lain tentang Mushaf Fatimah dan macam-macam lagi ada. Uh, mushaf Fatimah, Jaafar dan lain-lain dikatakan dalam kitab-kitab itu ada Quran yang sebenarnya timullah yang lain-lain dan ini peristiwa dalam 10 15 tahun yang lalu pada ketika itu orang-orang Syiah dia agak terbuka sedikit mereka berani sedikit pada ketika itu sampai mereka mengatakan ketika kami beberapa orang ahli pena di Kuala Lumpur dan di Singapura pun pernah kemukakan bahawa Syiah ini tidak percaya kepada Quran yang sebenar. Mereka ada Quran sendiri. Ada di antara yang menjawab tu. Perempuan dia kata kalau Syiah ini ada Quran yang lain kami akan terima yang itu. Terus terang dia cakap. Terus terang dia cakap. Jadi artinya mereka tak boleh mereka tak boleh percaya kepada Quran ini sebab itulah Khumaini dalam bukunya Kashful Asrar dia mengatakan kalau sebab dia kata kalau orang tanya kalaulah imam itu begitu penting kedudukannya kenapakah dalam Al-Quran Allah tidak menyebutkan tentang imam itu sebutkan teruslah nama-nama dia supaya jelas kepada orang ramai Khumaini jawab dia kata kalau diandaikan begitu kalau diandaikan Allah ada menyebutkan imam itu pun dalam al-Quran. Namun orang-orang yang gila kuasa seperti Abu Bakar dan Umar itu tidak akan teragak-agak untuk membuangnya daripada al-Quran.